dah rata tu. Ni kau baca dia. So it's the ice shaved and then they put on some jelly beans or jellies, coconut milk and some cane syrup. Then it's ready to go. Thank you.
Boleh. Jadi ini resipi keluarga ke macam mana bang? Resipi sendiri? Ini itu mak adik nama resipi ya? Oh, sini pakai daun pisang eh? Mi goreng sotong daun pisang. Ya. Ah, sedap tu ah. Tiap tengok rumah rasa sedap ah. Ya. Ini telur sepatu cinta. Kalau sedap saya bayar kan? Tak sedap macam mana? Tak bayar. Tak bayar-bayar ha? Ya. Garanti sedap ha? Tunggu mak, satu macam mana kena? Haa, ni dinamakan mi goreng sotong. Ya. Tempoh ya. Makan. Ni boleh kini juga. You have to move.
sangat tinggal lagi ya. Tadi.